Salam sejahtera. Ini keadaan terkini. Speaker Dewan Rakyat. Adakah benar adakah benar tangan speaker yang ada sekarang ini iaitu Tan Sri Johari terikat dalam menentukan keputusan pengosongan kerusi. Keadaan seolah-olah semua mereka yang berkepentingan membayangkan berada di tempat speaker Dewan Rakyat Johari Abdul ketika ini Kalau boleh mereka juga mahu membuat keputusan bagi pihaknya berkaitan status enam ahli parlimen bersatu yang dikatakan mengkhianati parti dengan menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim Selepas berbulan-bulan diperdebat dua pemimpin bersatu bersependapat bahawa Johari tiada pilihan kecuali mengistiharkan enam kerusi parlimen dan membuat PRK pilihan raya kecil. Semalam bersatu menyerahkan notis pemakluman kekosongan kerusi enam ahli parlimennya yang sudah terhenti keahlian mereka serta merta kepada pejabat speaker Dewan Rakyat dan sudah diterima pejabat Johari Abdul. Mengikut perkara 49A Perlembagaan Persekutuan Perenggan 3, Speaker Dewan Rakyat perlu memastikan berlakunya pengosongan luar jangka dalam tempoh 21 hari selepas notis diterima. Johari tiada pilihan terkecuali mengisytiharkan enam kerusi parlimen tersebut kosong dan seterusnya memaklumkan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi membolehkan pilihan raya kecil diadakan. Itu kata naib presiden bersatu Ronald Kennedy yang menandatangani surat itu selaku ketua WIP Party. Berpandangan serupa, ahli MPT bersatu Wan Saiful Wan Jan pula menegaskan, Johari perlu berbuat demikian selepas Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan Muhammad Amar Nik Abdul mengumumkan berlaku kosongan luar jangka di kerusi Nenggiri yang disandang Azizi. Saya berharap Johari sebagai Speaker Dewan Rakyat akan memastikan ada sedikit keseragaman dalam pelaksanaan peraturan-peraturan Dewan Undangan Negeri dan Dewan Rakyat, kata Wan Saiful sambil menambah, kemungkinan tercetus satu krisis perlembagaan yang serius Sekiranya duluan daripada keputusan Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan itu Tidak dituruti Pandangan kedua-duanya seperti direstui pakar perlembagaan dan undang-undang Profesor Dr. Nik Abdul Kamal Nik Mahmud Yang beranggapan ia akan menimbulkan sesuatu yang pelik Sekiranya keputusan yang akan dibuat Johari berbeza dengan Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan Kalau ada dua keputusan berbeza macam pelik seolah-olah peruntukan undang-undang anti lompat parti itu memang tak jelas atau terbuka kepada pelbagai tafsiran sedangkan peruntukannya sama pindaan perlembagaan negeri Kelantan sama dengan pindaan perlembagaan persekutuan peruntukan yang sama digunakan di negeri dan persekutuan katanya di petik harian metro dalam memperkuat hujahnya Wan Saiful tidak hanya berpeluk tubuh Ahli Parlimen Tasik Gerlugur itu mengundang bekas Speaker Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun sebagai tetamu audio siar program bersama WSWJ yang dikendalikannya dan disiar di laman YouTube ahad lalu. Menegaskan Speaker tidak mempunyai kuasa untuk mempersoalkan tindakan parti sekiranya notis pengosongan kerusi Parlimen diterima, Azhar berkata bukan hak beliau untuk mempersoalkan perkara itu dan ia juga sealiran dengan peruntukan undang-undang akta pertubuhan terdapat satu section bahawa tafsiran yang diambil MKT sesebuah parti mengenai peruntukan perlembagaannya adalah muktamad dan tidak boleh dipersoal di mahkamah pula dengan rasa hormat kepada speaker Johari cadangan saya ialah sememangnya beliau tidak boleh mempersoalkan taksiran parti dan tindakan parti itu dan apa yang perlu dilakukan ialah mengikut 49E memastikan kekosongan luar jangka sahaja. Sebelum ini, keahlian tujuh wakil rakyat bersatu termasuk Adun Selat Kelang, Abdul Rashid Asari As yang menyatakan sokongan kepada Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari gugur serta merta selepas gagal menjawab surat arahan bertulis MPT bersatu dalam tempoh 14 hari berakhir 31 Mei untuk menzahirkan ikrar taat setia kepada parti itu kekal konsisten dengan pandangannya peguam kanan Hanafi Katri Abdullah bagaimanapun menjangkakan Johari akan menolak notis bersatu itu antaranya kerana Permohonan bersatu itu bertentangan dengan Akta Perlembagaan Pindaan No. 3 2022 Akta E1663 atau dikenali sebagai Akta Anti Lompat Parti. Pindaan perlembagaan dibuat bersatu juga tidak memberi kesan besar sehingga menyebabkan enam bekas ahli parlimen bersatu yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri terpaksa mengusungkan kerusi masing-masing seperti termaktub dalam perkara 49E Perlembagaan Persekutuan. Bagi saya, tindakan speaker menolak permohonan bersatu nanti tepat kerana dipecat daripada parti tidak dikira sebagai perbuatan melompat parti yang mengakibatkan seseorang ahli parlimen tergugur status sebagai wakil rakyat katanya kepada Sinar Premium Jumat lalu. Hanif mengandaikan Johari sebagai salah seorang pemimpin pakatan harapan PH tidak mungkin membuat keputusan yang akan merugikan parti dan menjejaskan Anwar kedudukan Anwar sebagai perdana menteri. Jadi dari segi politik saya tidak percaya Johari akan membenarkan permohonan bersatu katanya. Senada dengannya pengarah eksekutif Ilham Center Hisamudin Bakar turut tidak menolak kemungkinan bersatu membawa kes membabitkan enam bekas ahli parlimennya ke mahkamah sebagai jalan terakhir untuk mengosongkan kerusi terbabit. Bagaimanapun, prosiding kes ini mungkin mengambil masa lama sehingga PRU-16 sekaligus menyebabkan keenam-enam ahli parlimen terbabit terselamat tambahnya. Elok dirujuk temu bual terakhir Johari dengan Desta pada 7 Jun sebelum beliau berlepas ke tanah suci untuk mengejarkan harji yang menyatakan beliau akan memerlukan masa untuk meneliti semua perkara dengan cermat terutama melibatkan undang-undang termasuk akta anti lompat parti sebelum memutuskan sebarang keputusan terhadap enam ahli parlimen bersatu itu. Untuk saya mengambil tindakan saya mesti berhati-hati. Saya mesti mendalami segala-galanya, semua aspek sebab apa juga keputusan yang saya buat bukan sahaja memberikan kesan kepada ahli parti atau ahli parlimen tetapi juga negara. Saya mengambil sikap amat berhati-hati, serta cermat dan selagi saya tidak yakin dengan keputusan yang saya buat, saya tidak akan buat dulu kata beliau. Saya amat berhati-hati bukan sahaja undang-undang tetapi moral dan segalanya. Saya kena pastikan bahawa tindakan saya itu betul dan tidak mahu dipersalahkan atau rasa bersalah apabila saya tidak berada di jawatan itu nanti katanya. Hmm. Jika Wan Saiful bercakap mengenai duluan dengan merujuk kepada keputusan Dewan Undangan Negeri Kelantan mengusungkan kerusi Nenggiri ke Johari jelas bukanlah speaker yang boleh disokolahkan begitu. Pada 17 Januari 2023, Johari yang baru mengangkat sumpah sebagai speaker ke-11 Dewan Rakyat pada 19 Disember 2022 memutuskan empat bekas ahli Bersatu Sabah, Mat Bali Musa, Sepitang Armizan Muhammad Ali Papar, Khairul Firdaus Akbar Khan, Batu Sapi dan Jonathan Yasin Ranau yang bertanding dan menang semasa PRU 15 lalu tidak perlu mengosongkan kerusi parlimen walaupun mereka keluar parti bagi menyokong Anwar. Keputusan itu dibuatnya selepas Kiandi dan juga ahli parlimen beluran dalam satu kenyataan pada 21 Disember 2022 berkata bersatu sudah menghantar notis kepada Johari untuk memastikan berlaku kekosongan luar jangka membabitkan empat kerusi parlimen di Sabah. Ia susulan dakwaan bahawa empat ahli parlimen itu melakukan kesalahan melompat parti apabila bertindak keluar bersatu Sabah dan menjadi ahli langsung dalam GRS yang diketuai Ketua Menteri Haji Jinor bersatu kemudian memanjangkan kes itu ke mahkamah. Duluan seperti yang mahu ditekankan oleh Wan Saiful sudah pun wujud lebih awal. Lebih daripada itu, Johari mempunyai minda dan pertimbangannya sendiri tanpa boleh beliau boleh dipaksa-paksa untuk mengikut telunjuk sesiapa. Tidak terkecuali Wan Saiful dan Kiandi yang mungkin kecewa buat kali kedua selepas sejarah dua tahun lalu itu. Speaker Dewan Rakyat ada mengeluarkan kenyataan bahawa beliau akan meneliti secara mendalam kerana ia mempunyai banyak kesan dan implikasi kepada rakyat dan negara. Beliau kena mengkaji secara mendalam. Sama ada, keenam-enam ahli parlimen terbabit sudah tergugur status sebagai wakil rakyat susulan pemecatan keahlian bersatu baru-baru ini. Jadi kesimpulannya, sukar meramalkan apa keputusan bakal diambil speaker kata penganalisis politik profesional media Dr. Mazlan Ali sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda sila tekan butang subscribe bye bye salam jetra terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity Anwar Ibrahim akhirnya tak tahan lagi dia keluarkan satu perkara yang tak pernah siapapun sangka beliau sudah tidak tahan lagi dikecam dengan perkara yang paling sensitif ada kaitan dengan Israel Anwar Ibrahim kata siapa yang izinkan syarikat Israel beroperasi dulu ini bidasan Anwar Ibrahim terhadap kenyataan-kenyataan yang mengecam beliau berkaitan dengan Black Rock Datuk Sri Anwar Ibrahim akhirnya mendedahkan perkara yang sudah lama terbuku di hati beliau tidak pernah siapapun sangka beliau bertanya soalan ini siapa sebenarnya yang mengizinkan syarikat Israel terlebih dahulu beroperasi itu zaman dulu Datu Sri Anwar Ibrahim membidas tindakan pihak tertentu yang menunggang isu penyertaan syarikat BlackRock dalam penstrukturan semula kepentingan Malaysia Airlines Airport atau Malaysia Airport Holding Berhad. Katanya, sebagai Perdana Menteri, beliau akan melakukan segala yang termampu bagi membawa suara rakyat Palestin. Namun dalam masa sama, tidak boleh mengambil tindakan yang akan melemahkan ekonomi negara. Kata Anwar Ibrahim, saya percaya ada hujah yang diberikan dengan ikhlas ada sebahagian lagi nak tunggang sebagai isu politik boleh tegur saya tak ada masalah tapi jangan nak tunjuk pahlawan kata Anwar Ibrahim siapa yang izinkan syarikat Israel beroperasi di sini dulu kapal mana yang dibenarkan masuk oleh mantan perdana menteri tahun 2002 diteruskan oleh semua kerajaan, semua pemimpin termasuk mantan-mantan menteri yang bising sekarang. Ha itulah. Siapa yang makan lada dia terasa pedasnya. Dulu merekalah yang membenarkan masuk kapal-kapal itu dan diteruskan pula oleh semua kerajaan. Tiada satu pun yang mengambil inisiatif untuk menghentikannya termasuk mantan-mantan menteri yang bising sekarang rupa-rupanya mantan-mantan menteri yang sekarang bising itu tahu tentang hal ini tapi mereka tak pula bising waktu itu ah, ini yang dikatakan Anwar Ibrahim tak ada masalah nak tegur dia tapi jangan pula nak berlagak tunjuk pahlawan sedangkan mereka lah yang pengalah Kata Anwar Ibrahim, saya ambil keputusan membatalkan kerjasama dengan semua syarikat Israel yang beroperasi dari Israel. Bagaimana dengan syarikat yang ada operasi di Amerika, syarikat Jerman, China yang ada kaitan dengan Israel? Tak ada upaya kita dalam keadaan sekarang membatalkan kerana akan menjejaskan ekonomi negara kata Anwar Ibrahim kita runding dulu dengan global infrastructure partners GIP akhir tahun lalu BlackRock ambil alih BlackRock ada operasi atau syarikat yang ada kepentingan BlackRock ada di Kelantan, Selangor, Sarawak, di seluruh negara dan di pasaran saham. Jadi saya sementara keras memperjuangkan dan membela nasib rakyat Palestin, saya akan berdepan dengan sesiapa saja tetapi saya tidak mahu melemahkan kekuatan ekonomi negara," kata Anwar Ibrahim. Anwar berkata demikian ketika ditemui selepas menunaikan solat Jumaat di Masjid Tun Abdul Aziz Petaling Jaya dari hari ini. Semalam, Tun Dr Mahathir mempersoalkan hasrat MHB menjual 30% saham kepada BlackRock yang didakwa mempunyai kaitan dengan Israel. Sebelum ini, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, MITI, Tengku Dato' Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz mempertahankan keputusan kerajaan membenarkan BlackRock memiliki pegangan dalam Malaysia Airport MHB. Beliau turut menekankan Blackrock adalah syarikat senarayan awam dan tidak dimiliki rakyat Israel. Saudara-saudara sekalian, itulah dia perkara yang tak pernah orang kata, tapi akhirnya Anwar Ibrahim cakap takut-takut nanti ada pula yang cuba mahu menggesa supaya uh, satu lagi boykot dibuat. Harap-harap tiada yang berlakulah. Jangan pula sampai Malaysia Airport pula yang diboykot. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye.